kita sama-sama menyemak diri supaya kita merasa bahawa kekuatan yang kita katakan, kekuatan-kekuatan yang Allah masih bekalkan pada kita. Kami baru saja melihat bagaimana orang-orang Jepun yang umurnya 80, 90 sampai 100 terus-terus memberikan kebajikan. Walaupun mereka sudah bersara, tapi mereka tidak duduk di rumah. Mereka melakukan apa saja yang mereka mampu untuk, kerana mereka tidak berakidah, maka mereka melakukan apa saja kerja-kerja sukarela, termasuk mengawal perjalanan anak di tadika, pergi membantu anak di pusat-pusat asuhan dan segala apa yang termampu dilakukan. Kerana mereka tidak mahu duduk diam walaupun mereka sudah dibesarakan dari kerajaan. Mereka bersedia untuk berkhidmat semula. Dan ada ruang-ruang berkhidmat yang boleh dibantu. Katalah, maknanya apa saja yang mereka mampu buat. Sebab mereka tidak memilih apa pekerjaan itu hina atau mulia, pekerjaan itu selekeh atau tidak selekeh. Ada yang menjadi pembantu penyedia makanan, ada yang bekerja di restoran, ada yang kerja di supermarket. Maknanya sekali lagi, orang-orang Jepun mengusahakan supaya mereka terus-terus umur mereka yang Allah bagi panjang itu, ataupun kita kata kebanyakannya umur orang Jepun 80, 90, ada yang sampai 100 gitu. 100 lebih pun ada. Maka kita katakan apa sebab mereka dapat umur yang begitu panjang? Kerana pertama, mereka menjaga akhlak. Mereka menjaga akhlak mereka, sehingga akhlak itu maknanya apa saja pekerti, apa saja budi bahasa, apa saja kelembutan dan kesantunan ada pada diri mereka walaupun mereka sudah di usia emas. Maka kita katakan satu daripada sebab untuk kita mampu dapat umur yang panjang, pertama, kita sentiasa aktif bergerak, sentiasa memikirkan untuk melakukan kebaikan. Untuk memberi dan memberi, bukan untuk menerima dan menerima. Kita pula terbalik. Kalau sudah bersara itu, kita hendak orang serve kita hendak orang datang melawat kita hendak orang bantu kita nak duduk depan mata kita hendak orang memberi, kita hendak macam-macam. Kita nak dilayan. Dibandingkan dengan orang-orang Jepun, mereka melayan kanak-kanak tadika, melayan kanak-kanak sekolah, membantu polis trafik, banyak benda-benda yang kerja-kerja kebajikan yang mereka dapat lakukan kerana mereka mahu memberi. Ini sikap mereka yang Allah memang bagi umur panjang. Sebab itu Allah janji siapa yang terus membuat kebaikan di bumi ini, memang Allah bagi umurnya panjang. Sebab itu kita kata, kita sudah pun bercakap pasal takdir masa lalu ataupun minggu sudah ke bila tak ingat ni, tapi kita dah membincangkan bahawa takdir ada yang tidak berubah, ada yang berubah. Okay. Maka yang berubah itu boleh dibantu. Kalau kita kata umur itu, kematian itu sudah ditetapkan. Tidak boleh diansur ke depan dan tak boleh dicepatkan atau dilambatkan. Tapi kalau kita terus berdoa, kalau kita terus melakukan kebaikan, menghubungkan silaturahmi, maknanya kita bercakap dengan orang, berhubung dengan orang, membantu orang. Maka ini yang dilakukan oleh orang-orang Jepun yang tua, yang sudah bersara, yang sudah 80, sebab mereka nak aktif. Bila mereka aktif, mereka sihat. Maka kekuatan inilah, mentaliti inilah yang kita nak angkat, bahawa kita walaupun sudah bersara tapi harus berusaha. Apa yang aku boleh sumbang untuk generasi muda? Apa yang aku boleh sumbang untuk masyarakat aku? Apa yang aku boleh beri membuat aku gembira? Ini kekuatan-kekuatan yang nak dibangun. Tapi maka ini sangat-sangat penting, kerana mengapa mereka boleh buat? Kerana hati mereka bersih, tidak mementingkan diri sendiri. Okey, mereka mahu memberi dan memberi dengan ikhlas. Sebab itu wajah mereka ceria-ceria belaka. Kalau kita tengok ini kiriman daripada sahabat, okay? Wajah mereka ceria-ceria belaka. Tapi kalau kita pergi melawat ke rumah orang tua-tua, katalah, kita susah nak jumpa wajah-wajah ceria. Kita yang ada jumpanya sedih, lemah, berpenyakit dan sebagainya. Maka pada Umi sekali lagi,
Akhlak itu ataupun kita kata pribadi yang mulia itu membantu dia pertama membersihkan hatinya. Hanya hati yang bersih saja, hati yang sihat saja, hati yang baik saja, hati yang suci saja yang mampu untuk memberi. Sebab itu dalam Islam ada ibadah hati atau ibadah jiwa, ibadah hati dan ada ibadah jasad. Okay? Maka kita nak bangun balik kekuatan, okay? Akhlak yang penting, yang paling penting akhlak. Sebab itu Umi macam mana pun nak kongsi juga sedikit ataupun kita renung balik akhlak Rasulullah, mana yang kita boleh buat. Sebab itu dibekalkan kalau kita melihat kita kata pengkaji-pengkaji kesihatan dalam Islam. Maknanya katalah salah seorang daripadanya yang menjadi rujukan Umi ialah Imam Ghazali. Imam Ghazali bila bercakap tentang hati, bercakap tentang ketenangan, dia bercakap tentang kelapangan, dia bercakap soal hati. Sebab hati itu raja. Bila kita kata hati itu raja, makanya seluruh anggota ini akan merujuk kepada raja. Raja akan beri arahan untuk tangan kamu bergerak, untuk mata kamu melihat, untuk kaki kamu berjalan. Okay, maka tidak ada satu amal pun. Mengapa mengapa Allah mendidik Rasulullah sangat-sangat mengutamakan hati? Sebab itu dikatakan ibadah hati jauh lebih penting daripada ibadah jasad. Kadang-kadang kita melihat orang itu menjaga ibadah jasadnya. Okay, ibadah fizikalnya. Sungguh-sungguh, macam-macam. Solatnya bagus, puasanya bagus, apa kita kata sedekahnya bagus. Okay. Tetapi kalau kita melihat akhlaknya, melihat perkataannya, melihat pergaulannya, Allah sangat-sangat memilukan. Itu satu bentuk. Yang kedua, ada orang yang kata, alah, saya kau tak solat pun, saya tak pakai tudung pun, saya tak tutup aurat pun. Yang penting Allah tengok hati. Allah bukan tengok fizikal. Ini pun satu masalah lagi. Okay? Masalah yang kita kata yang bermula dari hati. Jadi kalau kita kata, ada pula yang kata, okey, jaga hati dulu. Kalau ibadah baik, kalau hati buruk tak jadi juga. Jangan. Itu yang tadi yang kita kata yang pertama dan yang kedua. Yang ketiga, kita nak kalau boleh, kita menjaga ibadah hati kita. Okay? Menjaga ibadah hati kita supaya hati kita tidak pernah ada buruk sangka, tidak pernah sombong, tidak pernah riak, tidak pernah ujub. Ini semua kerja hati. Okay? Dan di samping menjaga ibadah-ibadah yang kita lakukan secara zahir. Kalau kita sedekah tidak perlu kamera. Kita sedekah tidak perlu cerita dengan orang. Kita sedekah tidak perlu sombong, tak perlu bangga-bangga, tak payah selfie. Okay? Kita memberi dengan rasa penuh bahagia, dengan rasa sangat-sangat syukur begitu. Oleh itu kekuatan yang nak dibangun sekali lagi, mengapa Umi mengambil berat tentang mengkaji atau membuat imbas pandang kepada akhlak Rasulullah, kerana terlalu banyak sekarang ini, terlalu besar jumlah yang sulit berakhlak. Dia belajar tinggi, ada sijil macam-macam, ada ijazah macam-macam, tapi kalau bercakap melukakan, memalukan, memilukan, sombong dengan orang, merasa orang tak pandai, dia seorang pandai. Okay, tak kira dia berseban ke, ulama ke tak ulama ke, okay, guru ke tak guru ke, siapa ke. Makna kekuatan yang nak dibangun kalau kita mengejar ilmunya saja, tapi tidak dikait dengan akhlak. Sekali lagi, ini Umi selalu ulang. Oleh itu sekali lagi, mari kita bangun kekuatan. Okay? Kalau kita melihat orang-orang yang mampu memberi, orang-orang yang sehat adalah orang-orang yang senang hatinya, yang lapang hatinya. Sebab itu Imam Ghazali kata apa? Kalau kamu ingin merasa tenang dan lapang, maka tolong bersihkan hati kamu. Tolong bersihkan, apa yang ada di hati itu adalah kunci pertama untuk melihat apa yang kamu pandang, bagaimana kamu memandang, apa yang kamu cakap, bagaimana kamu bercakap. Apa yang kamu cakapkan itu adalah sangat-sangat berkait dengan akhlak, sangat-sangat berkait dengan hati. Maka sekali lagi, sebab itu kita kata Nabi Muhammad manusia yang paling jujur. Maka untuk menjaga hati, pertama jujurlah dengan diri. Jujurlah dengan diri, jujur sejujur-jujurnya.
Kata-katalah kalau dah belajar pun bukan pandai sangat pun. Kalau dah ibadah pun bukan warak sangat pun. Kalau sudah ada macam-macam ijazah pun bukan pandai sangat. Kalau pun sudah bergelar segala ulama, segala ustaz, segala apa pun, belum tentu semuanya betul. Sebab yang maksum itu hanya Allah, hanya Rasulullah. Akhlak tidak dapat dijual beli. Sebab itu dakwah Rasulullah sangat berjaya. Dakwah Rasulullah sangat-sangat berjaya. Apa sebab sangat berjaya? Kerana dia bukan pakai ilmu semata-mata. Dia paling banyak pakai akhlak. Bila akhlak dalam pandangannya, akhlak dalam bahasanya, akhlak dalam penampilannya, akhlak dalam jalannya, akhlak dalam pakaiannya, akhlak dalam pergaulannya. Orang tengok pun orang ikut dah. Orang tengok je orang ikut dah.